kepada kanak-kanak perempuan berusia 5 tahun yang disahkan meninggal dunia semalam kerana didera didakwa di Mahkamah Majistret Ipoh hari ini atas pertuduhan membunuh anaknya. Chong Mei-chin 32 tahun didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh dengan cara menyebabkan kematian mangsa di ruang tamu rumah mereka di nombor 19 Laluan Keledang Utara 7 Taman Wang Mengelembu Ipoh pada kira jam 9 pagi 12 Ogos lalu. Jika sabit kesalahan, pertuduh boleh jatuhkan hukuman gantung sampai mati. Mei-chin mengaku faham ketika pertuduhan dibacakan, bagaimanapun mahkamah tidak mengambil sebarang pengakuan dan Majistret Nur Haslina A. Rauf menetapkan kes disebut semula pada 25 Oktober depan. Sementara itu, bedah siasat terhadap mayat kanak-kanak perempuan terbabit yang meninggal dunia di Hospital Raja Bumai Sibanyut Ipoh petang semalam selesai kira jam 12.40 tengah hari tadi dan dituntut bapanya untuk urusan pengebumian.